Cah. Betul cah. Orang 45 atas. Down. Tak apa. Oh, ni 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 atas ni. 45 atas. Oh, asyik baik ada bag kuda. Oh, ada bag lu yang takut tim satu lagi datang. Oh, tak bad. Low, low gila. Dia pecah, dia pecah, dia pecah. So lah. Hmm, dia pecah, dia pecah. Gas lah, baik-baik lah. Ni? Tu kasi dah macam player dia. Saya. Ah. Oh, kawan dia tembak aku. Ah, depan aku. Ya lo, ada mati dah, mati mati. Mati mati mati. Lah, kau terus pecah. Down, down, down. Oi, lajunya. Mana budak ni? Woo! Ada hantu ni. Hey! Hey! Hey, tak kena. Gila. Hey! Kenapa kau kasar? Hey! Tak kena weh! Tak kena! Hey! Ni bawah ni lah, habis lah. Eh, mana dia? Ni bawah ni, silap. Bawah api. Haa. Dia gatal revive, dia dah revive lah. Dia lari, dia lari. Mana dia? Nah, nah, nah. Revive, revive, revive! Dia lain data. Woo! Down. Power, power. Habiskan tu. Sorry, oh. Kejar. Mati kau. Biar dia. Oi, tipu. Budak ni tipu. Budak Bakri tipu. Ah, padam muka kau. Padam muka kau. Oh, bagi aku masuk. Main pause tu, thank you for the like. Ada aku pecah, aku ni. Curi enemy. Atuk tu. Oh. Ah, no! Heal, heal, heal. Heal, recharging shields. Dapat aku jaga. Depan aku. Dua orang. Depan aku. Sekejap, petang. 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 Tiga, wow! Petang. Petang, petang. Aku dah dulu, aku dah dulu. Frozen. Down, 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 down. Down. Down, down, down. Dah kami, dah kah? Walah, tak lompat. No. Oh, Mozambique! Oh!